Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Pertama-tama kali marilah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan ihsan. Dan jangan lupa kita sentiasa bertaubat kepada Allah Taala akan segala dosa yang telah kita lakukan, sama ada kita sedar ataupun tidak. Kerana dosa-dosa ini adalah hijab yang menghalang kita daripada ma'rifatullah. Baik. Pada video-video saya yang lalu, saya telah banyak menjelaskan tentang zat, sifat, asma' dan af'al, ya. Tentang bagaimana cara kita untuk mengenal Allah, ya, dan sebagainya. Maka rujuklah video-video saya yang lalu, ya, kerana setiap video saya itu ia bersambungan antara satu sama lain dan ia berkaitan. Pada kali ini saya ingin menjelaskan tentang satu iktikad ataupun satu pendapat yang mengatakan zat Allah Ta'ala itu meliputi sekalian alam. Pendapat ini atau pegangan ini mengatakan wujud alam ini diliputi oleh zat Allah Ta'ala. Dengan arti kata yang lain, wujud alam ini berada di dalam zat Allah Ta'ala. Mereka yang berpegang kepada pendapat ini memberi kias mudah faham, ya, bahawa Allah Ta'ala zat Allah Ta'ala meliputi alam ataupun zat alam seperti kita berada di dalam sungai, ya. Air sungai itu meliputi kita. Begitulah kias yang mereka bawa. Adakah pegangan ini benar? Tidak. Pegangan ini tidak benar sekali-kali dan bercanggah dengan akidah. Bercanggah dengan tauhid, ya, yang dipegang oleh jumhur, ya, yang muafakat ulama Asy'ariyah, ya, bercanggah dengan apa yang disebut di dalam Quran dan hadis. Apakah yang dimaksudkan dengan meliputi? Meliputi itu bermaksud sesuatu itu melingkungi sesuatu. Dan sesuatu dan yang dilingkungi itu berada di dalam sesuatu. Itu maksud meliputi. Apakah zat Allah Ta'ala meliputi zat alam? Tidak. Kerana zat Allah Ta'ala itu dengan zat alam, zat makhluk ataupun diri makhluk, ya, bersalahan hakikatnya. Kerana makhluk itu adalah jisim dan benda dan arat. Tetapi zat Allah Ta'ala itu bukan jisim, bukan jirim, bukan benda. Ya. Zat Allah Ta'ala itu satu entiti yang wujud sendiri, yang berdiri sendiri, yang bersalahan dengan zat makhluk ataupun tubuh makhluk ataupun entiti makhluk. Maka mustahil dua hakikat yang berlainan, yang berlawanan boleh meliputi antara satu dengan lain. Kerana zat Allah Ta'ala itu dengan makhluk dekat tidak bersentuh, jauh tidak berjarak. Kerana tidak bersentuh, ia dua hakikat yang berlainan. Zat Allah bukan jirim, bukan jisim, bukan benda seperti makhluk. Dan Allah Ta'ala itu tidak berada di dalam jihah ruang dan waktu. Itu maksud tidak bersentuh dan tidak berjarak. Maka mustahil zat Allah Ta'ala boleh meliputi zat makhluk.
Apakah yang dikatakan Allah Ta'ala itu meliputi makhluk? Iaitu sifatnya. Sifat sama, basar dan ilmu. Sifat melihat, mendengar dan mengetahui Allah Ta'ala. Itu yang dimaksudkan Allah Ta'ala meliputi makhluk. Ya. Allah Ta'ala melihat apa yang berlaku, apa yang dilakukan oleh makhluk. Allah Ta'ala mendengar apa yang diperkatakan oleh makhluk secara lafaz ataupun di dalam hati. Dan Allah Ta'ala mengetahui setiap sesuatu daripada makhluk. Allah Ta'ala melihat makhluk tidak terdinding, tidak terbatas, terbuka secara mutlak. Sama ada makhluk itu di luar ataupun di dalam sesuatu. Allah Ta'ala melihat di sebelah dinding. Tetapi basar makhluk terhad. Basar makhluk tidak boleh melepasi melihat di sebalik dinding. Demikian juga sama makhluk, ataupun mendengar makhluk terhad. Tidak boleh mendengar suara yang perlahan. Apabila suara itu jauh, tidak terdengar. Tetapi mendengar Allah Ta'ala tidak terbatas. Allah Ta'ala mendengar bisikan di dalam hati. Bahkan Allah mendengar yang dikatakan tidak bersuara. Iaitu Allah Ta'ala mendengar kalam nafsi, zatiahnya. Demikian juga ilmu Allah Ta'ala. Ilmu Allah Ta'ala ini dia tidak terbatas. Tidak ada perhinggaan. Allah Ta'ala tidak pernah lupa. Allah Ta'ala tidak pernah mengetahui. Tidak Allah Ta'ala itu mengetahui didahului oleh kejahilan. Tidak. Tetapi ilmu makhluk adalah terbatas, didahului dengan jahil. Maka inilah yang dikatakan Allah Ta'ala meliputi. Iaitu Allah Ta'ala takluk sifat sama, basar dan ilmunya meliputi segala makhluk, terbuka bagi segala makhluk, ke atas segala makhluk. Inilah yang dimaksudkan dengan Allah Ta'ala meliputi sekalian alam. Maka ini naklah difaham dengan sebaik-baiknya supaya kita tidak tersesat daripada iktikad yang benar, daripada iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, iktikad Asy'ariyah yang disepakati oleh ulama tahqiq. Jika kita mengatakan zat Allah Ta'ala itu meliputi makhluk, maka kita telah menjisimkan Allah Ta'ala. Mengatakan Allah Ta'ala itu berjisim. Kerana hanya jisim yang boleh meliputi jisim. Kita akan tersesat dalam iktikad zindik, yang menyeleweng daripada iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, yang muktabar, yang ijma', yang bersandarkan kepada Al-Quran dan hadis Nabi. Maka jika kita beriktikad seperti itu, hendaklah kita bertaubat dan kita kembali kepada iktikad yang benar. InsyaAllah. Sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.